Masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini. Pemilik Toyota GR Yaris Kansai mendedahkan pelakon Pekin Ibrahim bukan pemilik sebenar kenderaan itu yang mengalami kemalangan teruk baru-baru ini. Menurut individu terbabit bernama Asnina Muhammad Pekin atau nama sebenarnya Muhammad Iznan Ibrahim hanya bertindak selaku duta yang mempromosikan syarikat D1 Motorsport Sendirian Berhad. Saya adalah pengarah syarikat D1 Motorsports dan merupakan pemilik kenderaan itu. Tiada sebarang pembayaran wang tempahan dan juga tiada sebarang pembayaran deposit daripada Pekin. Tiada sebarang dokumen yang diberikan olehnya untuk urusan pinjaman bank bagi pembelian kereta, kata Asnina dalam satu kenyataan rasmi di Instagram. Kata Asnina lagi, Pekin hanya menunjukkan minat untuk membeli kenderaan itu sahaja. Segala kos daripada proses pembelian kenderaan, servis di Kansai Service dan pembiayaan duta ke Jepun ditanggung oleh pihak kami, katanya lagi. Menerusi kenyataan terbabit, Asnina turut menyertakan geran kenderaan sebagai bukti kereta terbabit adalah miliknya. Terdahulu, kereta itu terlibat dalam satu kemalangan jalan raya di Putra Heights, Subang Jaya, Selangor baru-baru ini. Media difahamkan, kereta terbabit yang dibuat khas untuk Pekin turut mendapat sentuhan istimewa oleh pemilik Kansai Service di Jepun dan baru sahaja tiba di Malaysia seminggu yang lalu. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.